Salah satu projek yang menjadi keperluan untuk rakyat adalah projek infrastruktur, iaitu jaringan sistem pengangkutan yang teratur dan menyeluruh termasuklah kawasan pendalaman di Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Lebuh Raya Pen Bonio yang memakan kos sebanyak 27 bilion bakal memberi manfaat yang besar buat rakyat di pendalaman Sabah dan Sarawak. Projek yang bakal siap sepenuhnya pada tahun 2023 ini bakal menjadi titik perubahan atau game changer untuk rakyat Sabah dan Sarawak. Manakala untuk penduduk di pantai timur iaitu Kelantan, Terengganu dan Pahang, kerajaan sedang membina Lebuh Raya Central Spine Road iaitu CSR dan juga ECRL, laluan rel pantai timur. Kos bagi kedua-dua projek ini adalah 6.6 bilion untuk Lebuh Raya CSR dan 55 bilion untuk projek ECRL. Projek-projek ini dibina bertujuan untuk meningkatkan ekonomi penduduk di negeri-negeri berkenaan termasuklah penduduk di pendalaman. Dengan adanya infrastruktur yang baik, lebih banyak pembangunan boleh dibina untuk rakyat. Oleh itu, pendapatan rakyat di pendalaman akan meningkat seiring dengan pembangunan di kawasan bandar. Hasilnya, jurang kemiskinan antara kawasan pendalaman dan bandar boleh dikurangkan. Inilah matlamat kerajaan dalam merancang pembangunan untuk rakyat. Akhir kata, dakwaan bahawa kerajaan mengabaikan rakyat di pendalaman adalah tidak benar sama sekali. Kerajaan sentiasa meletakkan rakyat, tidak kira di mana, sebagai keutamaan.